Sampai bila harus kita terus menghukum perasaan yang semakin mati? Biarkanlah berlalu, biar terhapus agar terpadam. Paling mencabar adalah scene di Mahkamah Pakistan. Oh, cukup mencabar. Artis sana... Pelakon Pakistan ni beza lah dengan pelakon Malaysia kan. Sebab dia ni... Sampai kat sana baru kita tahu sebenarnya macam mana behind the scenes kat sana. Struggle juga sis. Oh, struggle. Saya Yerselan sebagai Fawad. Watak saya seorang lecturer, dia mengajar di sebuah college. Dia seorang yang degil, yang tegas mempertahankan hak dia sebagai seorang wanita dan seorang anak dan seorang manusia. Dalam cerita ni kita akan tengok nanti dia banyak scene yang dia akan bantah dengan bapak dia punya, bapak dengan Tok Nek dia punya cadangan untuk kahwin dengan lelaki pilihan diorang. Jangan kerana kamu nak menegakkan pendirian kamu tu, kamu lupa dengan siapa kamu bercakap sekarang ni. Siapa yang berdiri depan kamu sekarang ni, Sarah? Papa kamu! Ya, memang Papa Sarah. Tapi Papa tak pernah pun nak tahu apa dalam isi hati Sarah. This is my very first time in Malaysia and my character in Sarah Sajida is basically as Fawad. Fawad is basically a very educated person, educated guy. He started from London. He comes back. He comes from a very wealthy background, rich background, and he's a very classy guy. Fawad goes back to his home. His mother wants him to take care of his family business, but Fawad, being the only son of family, he wants to pursue his career and achieve his goals by his own hard work. देखो फवाद, तुम्हारे पास सब कुछ है, और मेरे पास कुछ भी नहीं। अपनी फैमिली, अपने खानदान को देखो, वो पूरे गांव को साल आ साल तक चला सकते हैं, उनकी देखभाल कर सकते हैं। प्लॉट चीते नहीं, ओके। सारा सजीदा नहीं, कोई को पर अवल दे बिना से बच्चे दे पुनिया स्क्रिप्ट saya rasa kan Sarah Sajidah ni memang satu cerita yang menarik lah bagi saya. Dia sebenarnya mengisahkan konflik keluarga lah, di mana dua budaya, iaitu budaya Malaysia dan budaya Pakistan. Hello everyone, this is Anmol Baloch and I'm playing a Sajidah's character. So let me tell you about Sajidah. She's very decent, very calm, very honest girl from a very poor family. So she work in field. She don't know about the education, she don't know about much fashion and everything. So she's very simple girl and she just only want love because she lost her parent like about at the age of 17 I think, and she's all alone and then she get married with a man. And she wanted to him like to marry with a man like who love him, who care him, but unfortunately she didn't get that. She get a lot of stress from all the time. Arey udai kahan ja rahi ho, ruk jao, main aa rahi hu. Ye aise tum yahan kya kar rahe ho? Kya karti ho Sajidah,
तुम्हारे शोर ने मेरा सारा ख्वाब चखना शुरू कर दिया। माफ कर दो मुझे, लेकिन मैं शोर इसलिए मचा रही थी क्योंकि मेरी बकरियां भाग गई। वैसे तुम्हें बुरा ना लगे तो एक बात बताओ कि तुम ख्वाब में देख क्या रहे थे? Anil merupakan seorang lecturer. Dia mengajar law dan juga beberapa subjek yang lain dekat college. Okay, Anil ni sebenarnya macam nak kata satu karakter yang cukup berbeza. Walaupun karakter nampak simple, tapi simple tu yang susah. Because saya seorang lecturer yang akan bercinta dengan student. Ha, in real life, I tak pernah bercinta dengan orang yang lebih muda dengan I, okay? You, sekarang ni kan yang ada adalah you and mama you. Tak ada orang lain tau belakang dia. Jadi you kena buat sesuatu juga. Alright, nanti I try, okay sayang? By the way, you nampak cantik dan macam hari ni. Eh, bukan hari-hari ke? Amboi. Okey, antara budaya ni sebenarnya pemilihan keluarga lah untuk memilih menantu. So di Malaysia ada yang, maksudnya di Malaysia family Sarah ni dia nak kekalkan dia punya keturunan yang kahwin dengan lawyer-lawyer. Dan di Pakistan pun dia ada pemilihan antara mak untuk anak. So dia sebenarnya dia perbezaan budaya ni dia sama tapi culture je berbeza. So banyak scene sebenarnya, banyak scene Sarah ada dengan family dia, banyak konflik di mana dia akan bertekak bergaduh dengan father and nenek dia sebab dia orang memaksa Sarah untuk kahwin lelaki pilihan dia orang iaitu Megat yang Sarah tak suka. Adalah sebab-sebab kenapa Sarah tidak mahu kahwin dengan Megat. Megat ni boleh dikatakan pada saya agak penting lah, walaupun dia ada watak utama yang lain tapi dia satu watak yang mewarnakan Sarah Sajida ni. Nak kata teman lelaki ataupun hero yang meminati Sarah, lakonan Tizakiah. Yes, dah 4 tahun but I'm still here. Hati saya tak pernah berubah. Itu hati awak, bukan hati saya. Mungkin kalau awak bagi saya peluang, saya boleh ada semula dalam hati awak. Dia seorang yang tegas, seorang yang tak berputus asa, seorang yang sibuk sebenarnya. Itu yang menyebabkan antara sebab-sebab kenapa si Sarah ni menyampah dengan dia kan. Di sebalik itu juga sebenarnya mungkin juga perhubungan dia ni banyak juga dipengaruhi oleh orang kata arrangement daripada ibu bapa mereka. Boleh tak awak bagi saya ruang untuk bernafas, untuk berfikir? Dah banyak dah masa ruang saya bagi pada awak. Tapi dalam pada masa yang sama juga, yang seperti mana kita tahu, Sarah dah ada pula pilihan dia ya di Pakistan. Dia ada juga konflik yang berbeza. Throughout the story, kita akan tengok Sarah berkenalan dengan seseorang jejaka Pakistan. Yes, nama dia Fawad. Hey, Tom. I mean, meh. I'm sorry. Hold on. I think we have met somewhere, right? Okay, Iman Dahlia ni adalah seorang junior lawyer yang bekerja di firm Megat. Dan dia ni juga sebenarnya adalah guardian angel untuk Megat lah sebab dia selalu ada untuk Megat, dia selalu menjaga Megat dan selalu protective over Megat. So dalam diam dia sebenarnya sayang kat Megat ni, tapi Megat pula cintakan Sarah. So peranan Iman Dahlia dalam cerita ni adalah sebenarnya Iman ni adalah salah seorang daripada yang membantu Sarah untuk bawa balik dia daripada Pakistan ke Malaysia dan juga yang membantu Sarah untuk menuntut hak penjagaan anak dia iaitu Adam. Fawad goes to Malaysia, he meets the love of his life, Sarah, and he falls in love with her. But her family refuses Fawad, so things happen, things changes, a lot of twist comes up in the story, and then the story continues. Fawad goes back, and you guys have to watch this drama. I'm telling you, not because of me or my performance. The story is worth heart touching. Pengalaman saya mengarah drama ni. Memang ada ada kenangan manis dan ada kenangan pahit dia. Sepatutnya penggambaran Sarah Sajida ni dia awal lah. Sepatutnya plan bulan 1, hujung bulan 1 lah. Tim kita tak dapat pergi ke sana, tiket flight terpaksa cancel disebabkan ruang udara antara Pakistan ditutup. Agak risau juga, and our flight masa tu asyik postpone je.
sebab airspace tutup, banyak flights kita tak boleh keluar ke Pakistan. So masa dapat flight pergi sana tu agak takut jugalah sebenarnya, tapi orang kata apa ni, kalau semua orang pun pergi tanpa rasa apa ni, tanpa tak ada macam semua orang confident nak pergi, positif pergi, so kita pun just follow the flow lah. Tapi sebelum tu kita flight kita agak susah sikit, daripada KL kita ke Bangkok. Bangkok kita transit 16 jam dan terpaksa menunggulah di airport 16 jam. Dan selepas tu kita ke Karachi. So bila sampai Karachi kita transit lagi, so sampai ke Islamabad. Dan seterusnya keesokan harinya baru perjalanan kita ke lokasi Muri. Muri ni satu kawasan yang pergunungan, di mana di situ memang cantik lah. Di area sana security terlalu ketat. Orang-orang Malaysia tidak dibenarkan keluar tanpa kebenaran, sebab area Muri itu dikawal oleh tentera. Assalamualaikum. Alhamdulillah, hari ini hari first day syuting Sarah Sajidah. Sekarang ini kami berada di Murray Hill. Okey, di mana keadaan di sini suhu dia 8 darjah Celsius. So dekat sini sebenarnya banyak kawasan-kawasan yang menarik. Dia sebab dia atas bukit, so nampak view yang menarik lah. Alhamdulillah. So minta doa lah kita sama-sama, insyaAllah Sarah Sajidah ni akan jadi yang terbaik, insyaAllah. First day shooting drama ni dekat Pakistan. So kira first start this, terus maksud set is in Pakistan. Mencabar sungguh. Bukan tabik, dia macam lak peluh. Ha? Mencabar gila. Cara kerja sangat berbeza. Bila tim sana dengan tim kita ni, dia ada macam perbezaan mungkin bahasa. Skrip kita tak ada complete apa translation English, bahasa Melayu dengan Urdu. Diorang cakap bahasa Urdu. So dekat set jugalah kita nak bincang pasal skrip, nak bincang pasal expression lah, pasal feeling, pasal semua benda lah kat set juga. And kat set tu sepatutnya ada satu director kan, tapi kat set selalunya ada 4 director ke 5 director. Semua orang akan masuk, akan explain. Okay, director kita masuk cakap, okay saya nak buat pergi sana ke sini. Lepas tu pam, seorang lagi masuk, seorang lagi masuk, seorang lagi masuk. Sampai bila nak shoot? Kesudahannya kita bincang pasal scene je lah. Kalau nak tanya saya, scene paling mencabar adalah scene di Mahkamah Pakistan. Oh, cukup mencabar. Payah betul nak menunggu dia orang mentranslate kan tu. Jadi itulah dia. Lama pula nak tunggu series 1 tu. tapi betul. Ini kalau saya tanya kepada rakan-rakan lain, saya dengar sempat dengar cerita je lah. Memang antara cabaran bahasa, komunikasi, dan kemungkinan kalau cakap secara diplomatiknya dua budaya kerja yang berbeza. Tapi saya ucapkan tahniah lah pada rakan-rakan saya di balik tabir, daripada pengarah, pembantu pengarah dan kesemua yang terlibat lah. Memang mereka menjalankan tugas dengan baik lah. Tapi as normal people, they are really nice people, really friendly people, very proud of their country. Dia orang suka tunjuk kita dia orang punya makanan, apa culture dia orang. Dia orang suka bercerita, dia orang suka explain kat kita what is what in Pakistan. So kita faham pasal culture dia orang. And but pasal kerja, cabarannya dari segi masa kot, ataupun dari segi call time ke. Sebenarnya kami banyak menunggu. Macam tis kat sana sepatutnya 2 minggu shooting, tapi kena extend sampai ke sebulan. Satu sebab makan masa shooting kat sana. Artis sana call time biasanya, okay, kita shooting dekat Pakistan ni kita tak dapat pagi. Saya tak tahulah, dia orang ni tak boleh shooting pagi, so call time dia pukul 2 ke atas. Dari kru ke pelakon, let's say kita punya assistant director akan set call time, bagi call time pukul 9 pagi,
Diorang akan start shoot hari-hari selepas pukul 12, selepas lunch. Tapi dia bagi tahu kita, diorang biasa shoot pagi-pagi dan shoot banyak scene. Tapi kita kat sana hanya dapat shoot berapa scene? 5-6 scene lah. 5-6 scene saja. So bayangkan patutnya jadual tu daripada 2 minggu kena lah extend sebab kena tunggu diorang ni. Mencabar jugalah sebab kita banyak scene dan saya terpaksa kejar. Tapi perjalanan kita pun kita tak boleh lah location yang jauh-jauh. So kita hanya syuting di area tempat tinggal kita orang. So di kawasan tu pun memang cantik-cantik. Mana kita pusing kamera je. Kalau ni maksud dia 360 tu semua dekat situ lah. Semua kita scene kampung, jalan raya, lepas tu resort, scene honeymoon, semua dekat area situ. Walaupun banyak benda yang tata dekat sana. So far alhamdulillah we managed to come to this day dan habis shooting dah. We are still like one family. This drama has got everything which a super hit drama has to have. Needs to have. This drama has got emotions, love, romance, suspense, thrill, and all the action which you guys want to see. The best part of this drama is the collaboration of Malaysian and Pakistani actors. I think this is the first time in history Malaysian artists and Pakistani artists are working together on same screen, on one screen, TV3. Okey, untuk skrip dia sebenarnya sejujurnya Yana rasa Yana kena bagi hats off dekat Sharifah Kirana dan juga Mahal Muhammad sebab Yana rasa skrip untuk Sarah Sajidah ni memang fresh, baru dan juga current sebab Yana rasa banyak je wanita-wanita dekat Malaysia yang kahwin dengan orang luar negara, tak semestinya Pakistan tapi yang juga mengalami masalah yang sama macam Sarah. So Yana rasa skrip ni relevant and orang boleh relate lah sebenarnya. And yang paling penting yang saya rasa skrip ni best dan pastinya dapat membuka mata masyarakat kita. This is not the story of, you know, the sister-in-law and mother-in-law and they are fighting and, you know, their husband is fighting. This is not that kind of story. This is a true love story and it's a true story about a girl who came from Malaysia and who stuck here. And this is a very true story, like it's not about the drama which we are doing, you know, since so past many years. This is the story, like I'm sure you guys gonna love it because it's something different that we are shooting. Kalau kita tengok, ini antara juga projek yang menarik, usaha sama ataupun yang melibatkan dua negara, Pakistan dan juga Malaysia. Saya lihat banyaklah cabaran dan ujian-ujian juga, terutamanya pada rakan-rakan yang pergi ke Pakistan dan sebagainya. Tapi alhamdulillah berjaya juga diselesaikan. So one of the reasons why this streamer job ni pun sebab of the script. It's not like the usual drama di mana it only revolves around kisah pasangan mencinta je. Cerita dia memaparkan pasal hak seorang wanita and then culture negara lain and macam-macam lagi. For me personally, I was very lucky sebab I dapat ambil gambar macam-macam and I get to experience benda yang mungkin Tiz pergi travel, Tiz takkan experience. So, let's say kita pergi travel ke tempat lain, kita takkan pergi kat tempat-tempat yang lorong-lorong yang kata tak ada turis langsung lah. Kat, senang cerita kat sana, masa Tiz shooting, Tiz masuk lorong-lorong yang orang takkan masuk lah. Orang sana je yang akan masuk. And Tiz dapat saksikan sendiri depan mata macam mana, how does it look like? And then macam mana orang-orang kat sana macam mana kehidupan diorang kat sana. Di situ Tiz amat bersyukur duduk kat Malaysia. Kita kat sini macam-macam kita ada compared to other people dekat sana, ada yang tak bernasib baik macam kita. I took a lot of photos kat sana. I said tu yang paling Tiz happy lah dapat experience benda yang mungkin tak ramai orang akan experience. Kalau tak tengok menyesal lah. Saya rasa lain sikit lah cerita ni. Lain sikit pasal ada sentuhan-sentuhan Bollywood. Saya sempat tengok footage-footage di Pakistan tu. Wah, lain macam lah. Nampak memang cantik tapi nak membuatnya
Pum! Lain macam. I have a lot of expectations from this project. I'm pretty sure that it's gonna be a hit because we all doing a very hard work on this project, especially the Malaysian production and our productions, as we have Malaysian artist, Malaysian DOP, no, not DOP, Malaysian director, and Malaysian people around us, and they are very hard workers, and it's a great working with them, and I'm sure this project is going to be a something like everyone should watch it because this is really interesting story. The story is beautiful. It's definitely gonna make you guys cry. Even I cried while doing the scenes. It was so emotional, so intense, so much soulful that I could not control my tears. Apapun kepada anda semua, jangan lupa menyaksikan Sarah Sajidah di TV3 akan datang Oktober ini. Sebuah drama baru yang tidak harus anda lepaskan untuk menonton. Thank you guys. Thank you very much for giving me respect and keep supporting me, keep loving me, and I will try my level best to make you guys entertained by my performance. Thank you very much. God bless you all. Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum. Jangan lupa saksikan saya, Tizakia, sebagai Sarah dalam drama Sarah Sajidah dalam slot Samarinda di TV3 bulan Oktober ini. Saya Ion Syahini sebagai pengarah Sarah Sajidah. Jangan lupa saksikan Sarah Sajidah di slot Samarinda Oktober ini di TV3. Zaaf! सहूंगा हर पल खुशियों से भरूंगा।